Salam sejahtera, apa khabar semua? Dalam video ini, saya nak terangkan cara kita gunakan Discord untuk tujuan pengajaran. Aplikasi Discord pada mulanya diwujudkan untuk kumpulan-kumpulan gaming yang ada di luar sana, tapi kemudiannya ditambah dengan fitur-fitur ataupun fungsi-fungsi yang berguna untuk pengajaran dan juga community. Mereka telah menambah, alih-alih pembangun Discord telah menambah fungsi-fungsi yang boleh kita gunakan untuk pengajaran dalam aplikasi ini. So, pertama sekali kita pergi ke discord.com. Seperti anda lihat ni, anda akan disuruh untuk download for Windows ataupun open Discord in your browser. Ini akan detect lah kan. Kalau anda gunakan iOS, dia akan detect iOS atau untuk phone. Kalau untuk Mac OS, dia akan detect juga. So, ataupun kita boleh gunakan Discord dalam bentuk pelantar layar. Terpulang kepada kehendak anda. Biasanya saya lebih suka untuk download lah. Versi aplikasi download ni lebih senang. Kita juga boleh download dalam smartphone kita untuk tujuan penggunaan. So, kalau di sini dia dah highlight fungsi-fungsi Discord. Yang bagusnya tentang Discord ialah kita boleh wujudkan kumpulan yang di mana kita boleh susun semua perkara dalam satu platform, dan dia disertakan dengan platform voice group ataupun fungsi untuk kita bercakap secara voice ataupun video call. Baiklah, setelah anda memasang Discord di PC anda ataupun di telefon anda, anda boleh daftarkan account, masuk, login. Dan kemudiannya bila anda sampai ke dashboard macam ni, anda boleh tekan plus di sini. Dalam Discord, setiap kumpulan dipanggil server ataupun pelayan yang kita boleh gunakan. So, kita tekan add a server. And then di sini dia akan tanya template yang kita nak. Gaming, friends, study group, RT, bla bla bla. Ataupun kita boleh cipta sendiri atau create my own. Di sini kalau senang-senang, kita gunakan study group. Okay, anda boleh tambah icon untuk kumpulan anda. Untuk mudahkannya ialah contoh kelas D, create, kemudian akan dipaparkan secara default template yang ada ni. Nampak tak sini ada welcome and rules, notes and resources. Di sini pula ada text channel dengan voice channel, homework help, session planning, off topic, launch. Di sini di mana dia akan auto create voice channel. Okay, saya terangkan sedikit tentang bahagian ni. Dalam konsep Discord ni, kita boleh tambah bahagian information ataupun text channel ni mengikut kehendak kita. Dia ada dua option sini. Text channel dengan voice channel. Text channel maksudnya untuk bentuk chatting ataupun ala-ala forum. Kita boleh letakkan thread ataupun bahagian-bahagian untuk perbincangan berlaku. Contoh kalau ini saya nak kata introduce yourself. Contoh kalau nak dua perkataan, anda tak boleh gunakan space, anda boleh gunakan dash. Okay, create channel. So dalam kumpulan D, server kumpulan D ni, dia ada thread introduce yourself. So anda boleh naikkan atas ataupun boleh letak sini. So bila anda masuk, so contoh anda boleh kata everyone. So yang lain bila dah tambah pelajar-pelajar anda, mereka boleh ke sini. So konsep Discord dia macam ni lah. Okay, ni tempat kalau ada icon hashtag, maksudnya text. So contoh kalau pelajar masuk, dia boleh nampak welcome and rules. So di sinilah dia baca tentang peraturan. Kalau note and resources, di sinilah dia baca tentang nota-nota yang anda upload. So anda boleh tekan plus ni, anda boleh upload sahaja nota-nota yang kat dalam ni ataupun link-link ke video-video anda. So anda boleh juga tambah kat sini. Contoh video tutorial. Dan mana-mana video pun. So yang saya suka tentang Discord ni, dia ada fungsi untuk kita pecahkan bahagian kita macam hashtag. So senang pelajar nak cari bahan kita apabila berada dalam kelas ini. So semuanya dah ada. So untuk text channel pula yang lain, kita boleh ni general topic kalau dia nak bincang tentang perkara-perkara umum. Homework help, soalan-soalan tentang homework, ataupun session planning, nak plan session, ataupun off topic, perbincangan di luar bilik darjah. Dan yang paling bagus dengan Discord ialah dia disertakan terus dengan voice channel. So kalau tengok lounge ni ialah macam kita boleh bayangkan seolah-olah dia tempat untuk berbual kosong lah ataupun borak-borak. Study room 1, bila kita
Tekan saja dia akan cuba connect. Dan kalau kita ada pelajar lain dalam ni, kita boleh tekan video. Kita boleh tekan video, dia auto tambah mana-mana saja kat sini. And then kita boleh share screen juga. So, kalau saya share screen, so pelajar akan nampak screen kita. So dia macam 2-in-1 Discord ni. Pelajar dalam grup ini pada masa yang sama, dia mereka juga boleh sertai kita punya sesi secara live macam ni tanpa perlu gunakan aplikasi luar seperti Zoom ataupun Google Meet dan sebagainya. So sebab sebuah ni dalam ni, so pelajar hanya perlu masuk ke dalam call ini. Right. So kalau habis saja, kita boleh stop streaming and then stop call. Nampak? So semuanya dalam, bila kita tersedia room 1 satu, siapa yang berminat, kita even boleh rename ni. Kita boleh edit channel. Contoh boleh tentang boleh tentang assignment 1, assignment 2. Kalau anda nak edit setting, hanya pergi ke drop down menu ini, pergi ke server setting. Anda boleh tukar server setting kat sini. Yang paling bagusnya, anda boleh namakan role juga. Yang ni everyone, semua akan dapat benda yang sama. Kalau anda tambah role, anda boleh tambah role 1, role 2. Contoh yang ni anda boleh kata superhero, contoh dia. Anda boleh lekan color lain. Neuro yang ni biggest mover umpamanya. So, kita boleh namakan, kita boleh namakan role lain kat sini. Boleh tambah lagi. So kita boleh define lah untuk superhero ni apa yang dia boleh buat. And then bigger mover ni apa yang dia boleh buat. So dia macam role yang kita boleh setkan untuk setiap server kita. Untuk invite pelajar ke dalam ni, anda hanya perlu invite your friends, copy, and then make sure set this never expire, so that kita tak expire. Tapi kalau nak expire pun boleh, kita boleh kata expire dalam tempoh berapa ataupun bila dah capai maximum number contohnya lah. Okay, tapi tak apa, just bagi link ni kepada pelajar anda, anda mereka download Discord ataupun buka secara web and then masuk. Dan apabila masuk, mereka akan tertera di tepi ini. Baiklah, itu serba sedikit tentang Discord. Ada banyak lagi fungsi yang Discord yang kita boleh terangkan. So jangan lupa subscribe dan like video ini untuk video-video saya yang seterusnya. Terima kasih.